apakah tugasan yang Anda perlu buat, apakah laporan, apakah format laporan yang Anda perlu buat khasnya untuk laporan terakhir ini ya. Kita lihat sekarang kita lihat kepada PowerPoint cost outline balik sini. Oke, boleh nampakkan? Oke, untuk cost outline ini jangan lupa Anda sudah siapkan project sudah. Jadi apa yang perlu dibuat selepas ini antaranya ialah salah satu ialah laporan jualan Anda, jualan individu Anda dalam e-commerce website itu satu. Yang kedua ialah Yang kedua ialah Anda perlu buat laporan portfolio. Ini ialah kerja kumpulan. Laporan portfolio, kemudian Anda perlu buat pembentangan. Pembentangan untuk laporan portfolio ini ya, saya kasih besarkan sedikit dulu. Memudahkan Anda semua. Untuk laporan portfolio ini ialah membentangkan apa yang Anda sudah buat melalui practicum project kumpulan Anda ini. Dan selepas pembentangan itu Anda boleh hantar laporan akhir juga dengan maklumat yang sama. Mula dengan pembentangan salah klik pula tiba-tiba dia. So business e-portfolio pembentangan ini ialah pembentangan laporan akhir Anda. Biasanya saya akan buat pada minggu ke-13 dan pada minggu ke-14 saya akan bagi kamu peluang untuk hantar laporan lah. Biasanya ini yang kami buat. Jadi pada minggu ke-13 Anda perlu membuat pembentangan terdahulu, yaitu pembentangan laporan perniagaan ini, di mana you kena present apa yang Anda belajar melalui aktiviti ini, dan rubrik penilaian jangan lupa ini 20%. Yang kita lihat ialah apakah pencapaian Anda dalam project ini ya, apa yang Anda pelajari, kemahiran dari segi bagaimana kamu mengatasi masalah dan sebagainya. Jadi laporan ini termasuk di dua bahagian penting. Bagian pertama ialah apakah berkaitan dengan apakah aktiviti yang Anda sudah buat. Jadi lebih kurang sama dengan sebelum ini. Kamu jawab, kamu tulis apakah aktiviti bisnis kamu laksanakan dalam industri apa, contohnya food and beverage, ataupun apa produk yang kamu jual dan sebagainya. Kemudian who is in the company, siapakah di dalam syarikat ini, di mana Anda perlu terangkan siapakah pengurus syarikat ini ya. Yang paling mudah ialah Anda tunjukkan struktur organisasi syarikat. Tunjukkan struktur organisasi syarikat. 11 itu terangkan bagaimana Anda membuat promosi secara tradisional atau digital, di mana Anda sudah buatkan, atau yang poster, atau Facebook, atau Instagram, contohnya Facebook Live yang kamu buat, cuma terangkan saja. Kemudian terangkan apakah pencapaian syarikat dari segi jualan, followers untuk contohnya Instagram, Facebook Anda, berapa like, berapa share, semasa live kamu, berapa orang like Facebook live kamu dan sebagainya, tunjukkanlah, dan feedback dari customer Anda, feedback dari kalau kamu ada syarikat lain untuk membantu Anda menjual, feedback dari mereka dan sebagainya. Kemudian berapa jualan dan profit. Ini untuk bahagian ini, jualan dan profit ini, tolong rujuk balik pernah saya terangkan bagaimana Anda menyediakan income statement, penyata keuangan. Rujuk bahagian sana, penyata keuangan, di mana Anda tunjukkan berapa keuntungan syarikat, dan Anda yang paling penting lagi satu account yang mesti ada ialah cash flow, yaitu aliran tunai. Berapa aliran tunai yang Anda
dapat Anda bagaimana lah aliran tunai untuk syarikat ini ya. Oke, kita tunjukkan melalui dua akaun yang sangat penting, yaitu pendapatan dan aliran tunai. Oke, dan yang lain tuh kamu boleh terangkan. Oke, terangkan. Kemudian dalam pembentangan ini ada bahagian yang kedua. Bagian kedua ini sepatutnya ialah pembentangan tali setiap orang individu, di mana Anda terangkan apakah masalah yang dihadapi oleh setiap seorang ahli kumpulan. Contohnya, salah seorang ahli kumpulan sebagai pengurus pemasaran. Oke, pengurus pemasaran. Jadi mungkin untuk pengurus pemasaran, masalah yang dihadapi ialah bagaimana membuat promosi. Oke, jadi masalah untuk seorang ahli ini. Kemudian bagaimana dia, sebagai seorang pengurus pemasaran menyelesaikan masalah dalam kerja kumpulan ini. Bagaimana dia menyelesaikan masalah ini? Oke, dan seterusnya, bagaimana Anda, apakah cadangan Anda, recommendation, cadangan ataupun idea Anda untuk memperbaiki syarikat Anda atau memperbaiki proyek Anda untuk supaya proyek Anda menjadi lebih baik ataupun lebih berjaya pada masa depan. Jadi ada dua bagian. Jadi untuk bagian yang kedua ini, setiap orang ahli sediakan satu perenggan yang merangkumi jawaban untuk ketiga soalan ini. Oke, setiap orang ahli ya. Jadi kamu rujuk balik kepada masalah Anda hadapi semasa proyek ini. Contohnya untuk ketua kumpulan mungkin menghadapi masalah di mana kalau nak panggil untuk mesyuarat, meeting ke, perbincangan ke, ada ahli yang tidak boleh datang, tidak boleh hadir, ada ahli yang tak muncul-muncul. Oke, ini mungkin masalah tuh. Dan terangkan bagaimana Anda menyelesaikan masalah ini. Oke, karena dalam kerja kumpulan ini, bagaimana Anda mendapatkan kerjasama kumpulan memang satu faktor yang kita belajar melalui kerja kumpulan ini ya. So, ketua kumpulan berbincang tentang ini. So, apa yang kamu buat? Oke, berkaitan dengan proyek, kamu boleh pilihlah mana satu masalah yang kamu masalah yang selalu dihadapi ataupun masalah yang rumit, yang susah, yang Anda selesaikan, terangkan saja. Ini menunjukkan bagaimana Anda menunjukkan kemahiran Anda untuk menyelesaikan masalah yang dihadapi. Oke, jadi untuk bahagian seterusnya ialah appendix lah, yaitu screenshot semua bahagiannya tuh seperti social media platform kamu, Facebook Live kamu screenshot dan simpan dalam appendix. Social media posting, feedback dan sebagainya. Contohnya berapa like, contohnya your report dan sebagainya. Oke, ini ialah untuk portfolio pembentangan. Oke, ya saya lupa satu bagian, saya lupa beritahu. Di bagian satu, di bagian sales dan profit, Anda perlu sediakan satu jadwal yang ringkas, satu jadwal di mana nama ahli kumpulan dan jualan untuk setiap orang ahli kumpulan. Saya ingin lihat, oke, siapa yang membuat paling banyak jualan dalam kumpulan ini. Oke, kemudian rekod dalam jadwal ini. Oke, satu jadwal lah, nama ahli dan jumlah jualan untuk setiap ahli. Bukan keuntungannya, jualannya lah berapa banyak yang Anda jual. Itu saja kami pentingkan untuk proyek ini lah. Oke, jadi pembentangan ini mengambil masa lebih kurang 15 menit, jangan lebih 20 menit lah, termasuk setting up everything ya. Jadi pembentangan ini sepatutnya pada minggu ke-13, yaitu lebih kurang pada 21 itu hari Sabtu lah. Tak pasti pula. 20 minggu ini adalah 19. Oke, 19 hari bulan. Anda buat pembentangan pada 19 hari bulan. Oke, dan sekalipun you buat live presentation lah. Oke, kalau kecuali mereka yang ada masalah,
Oke, kalau kamu rasa memang ada masalah dari segi internet, wifi, kamu terpaksa record, oke lah, boleh record awal. Dan ingat sebelum ini, semasa Anda buat presentation untuk PMC, ada sudah beberapa ahli sudah buat pembentangan kan? Mereka yang sudah buat pembentangan, oke, boleh pilih nak buat lagi ke pembentangan kali ini ke tidak boleh. Tapi untuk mereka yang belum buat pembentangan lalu, belum pernah buat pembentangan, diminta mesti membuat pembentangan pada kali ini. Oke, diminta mesti buat pembentangan kali ini ya. Jadi untuk pembentangan kali ini saya minta sekurang-kurangnya mungkin 2 atau 3 orang wakil buat pembentangan untuk kali ini. Mereka yang sudah bentang tuh boleh pilih untuk tidak membuat pembentangan kali ini. Tetapi untuk mereka yang tidak pernah buat pembentangan dalam kuliah ini, dalam kelas ini, sebelum ini perlu membuat pembentangan. Karena setiap kali pembentangan saya akan bagi markah pembentangan. Kalau ada soalan kamu boleh tanya. Coba tengok chat. Chat dia ada soalan kan? Coba. Oke, dia ada soalan. Oke, saya balik. Oke. Kalau ada soalan kamu tanya nanti saya cek chat room kamu. Oke. Selepas pembentangan semua detail pembentangan kamu tulis dalam report Anda. Oke, so sama isi kandungannya, cuma dalam laporan Anda saya minta lebih banyak penerangan. Oke, penerangan yang lanjut, di mana Anda menerangkan apa aktiviti yang Anda buat. Oke, secara lebih mendalam lah. Oke, yaitu dalam pembentangan, dalam laporan akhir, penulisan akhir ini 20%. Oke, 20%, di mana inilah maka yang akan diberi seperti apa yang kamu buat dan sebagainya. Oke, dan di mana kamu tulis penerangan kamu ialah di dalam website atau blog. Oke, kamu terangkan dalam website atau blog penerangan kamu, bukan dalam macam biasa kamu buat dalam PDF ke dalam Word kamu hantar, bukan begitu. You prepare your report, sediakan report dalam laporan dalam website dan blog, kemudian hantar kepada saya. Ingat sebelum itu saya pernah ajar kamu bagaimana buat satu website yang ringkas lah, yang simple lah. Kamu boleh buat satu website ataupun create satu blog untuk masukkan laporan Anda akhir ini. Oke, sebelum saya teruskan, ada soalan tak? Coba tengok dalam chat kamu, ada soalan? Oke, sila isi kehadiran masing-masing. Oke, sebelum saya pergi selanjutnya, ada soalan kah? Memang tiada? Memang tiada soalan? Oke. Ada lagi satu individual assignment, tugasan individual yang Anda perlu buat. Oke, ini ya, ini bagian. Yaitu individual achievement video. Oke, di mana Anda perlu menerangkan, ini ialah maka individual yang 10%, oke, 10%, 10% yang menerangkan apakah pencapaian individu Anda, setiap orang, melalui tugasan ABK ini, oke? What are your achievement? So, it's a reflection of your achievement from the project. Dan ini bolehlah termasuk project individu Anda, di mana apa yang biasa saya minta ialah you buat satu PowerPoint slide yang ringkas menerangkan topik-topik ini, menerangkan yaitu apakah pencapaian Anda dari segi perniagaan, jualan dan sebagainya. Yang penting adalah apakah kemahiran
dan pengetahuan yang Anda belajar melalui what did you learn? Okay, what are the skills that you practice or you learn, and what are the something new that you learn from the project? Apa yang baru yang kan Anda pelajari melalui project ini? Contohnya sebagai contoh, Anda ada di kalangan Anda first time buat FB Live mungkin lah, first time buat FB Live. So ini mungkin satu kemahiran baru yang kamu pelajari melalui project ini. Ataupun first time kamu buat promosi melalui FB dan sebagainya. Okay, first time you design the poster dan post dalam FB dan sebagainya. Semua ini adalah pencapaian Anda. Dan you should include a screen capture of the Go e-commerce website. Nanti saya akan terangkan Go e-commerce website kepada Anda semua. Jadi ini video ialah lebih kurang 5 menit saja atau kurang dari 5 menit. Yang mudah, paling mudah bagaimana Anda buat ialah you sediakan PowerPoint slide and you explain your macam you present your achievement, pencapaian Anda dengan menggunakan PowerPoint slide ini. Okay, jadi PowerPoint slide ini kamu boleh post dalam YouTube lah. Saya minta post dalam YouTube. Okay, dan link itu kamu boleh set sebagai unlisted. Kalau kamu tidak mau semua orang lihat ataupun orang lain boleh nampak your post, tidak suka orang lain nampak your post, your personal, this is more like your individual assignment kan. Anda boleh set dalam YouTube sebagai unlisted. Okay, unlisted. Jadi selepas you setting sebagai sebab semasa you post tu ada satu bagian you boleh pilih private, unpost, private, unlisted and public. So you choose unlisted, you bagi saya link. Okay, if you don't want, tidak mau orang lain nampak your post. Tetapi kalau tak kisah, you simpan saja public. Dan tolong jangan delete sebab ini ialah pembentangan akhir Anda. Saya perlukan masa untuk checking semua video. Mungkin ambil masa satu orang 5 menit. Kalau saya ada 100 lebih student, saya mengambil masa mungkin lebih 1 minggu untuk siapkan semua video. So, saya minta jangan delete. Jangan bagi tahu, saya simpan, lepas 2 hari saya delete. Ya, boleh. Saya minta bagi link sahaja. Okay, biasanya untuk video ini semua saya minta bagi link sahaja untuk memudahkan saving dan sebagainya, memudahkan masa saya. Okay, ini ialah individual assignment. Sebenarnya individual assignment ini ialah pembentangan dalam kelas, tetapi saya memang tidak ada masa. Saya tiada masa untuk pembentangan semua student kan. Jadi saya bagi kamu, memang kami minta video saja, kemudian saya akan cek satu persatu lah. Okay, your presentation from the video that you prepare. Jadi quality video itu tidak penting sangat lah. Yang pentingnya lah apa yang kamu pelajari, your isi kandungan yang penting isi kandungan apa yang kamu tercapai melalui project ini. Okay. Jadi bagaimana sediakan video kamu boleh guna paling mudah seperti you present using Google Meet pun boleh. Guna Google Meet and then you share your slide, kemudian you present, after that you save and send the video to me. Itu saja. Okay. Ini bukan pembentangan seperti you nak buat satu video yang seperti satu advertisement yang jadi. No, this is just informative. Bagi saya informasi saya. Okay. Ada soalan tak? Ada soalan tentang ini individual assignment? Okay, bila hantar? Ya, betul. Ini juga hantar pada minggu terakhir yaitu 27 Jun. Lebih kurang jangan limpas bulan depan, jangan sampai bulan depan. Paling-paling pun 30 hari bulan Jun. Okay, by end of this month, hujung bulan ini Anda perlu hantar semua assignment ini. Sunyi juga. Ada soalan tak?
Biasanya kalau masuk topik-topik seperti individual assignment, macam ada masalah kan? Oke, jadi jangan lupa ini dua perkara yang sangat penting, yaitu group assignment-nya tuh pembentangan, kerja kumpulan dan laporan akhir. Yang kedua ialah individual assignment. Setiap individu seharusnya menyediakan satu individual assignment, achievement video. Okay. Kemudian satu perkara lagi yang saya ingin kamu buat, sebenarnya Anda mesti buat minggu ini ialah Anda buat pembentangan laporan dalam Go E-commerce website. Sekejap. Okay, ini ialah Go E-commerce website. Nanti ya, saya cari dia punya link dulu. Dokter mau tanya pasal Go E-commerce sudah dokter. Saya balik-balik macam saya tidak boleh retrieve sudah saya punya. Sebab saya pernah ikut dia punya apa? Ada tahap satu kan tuh. Saya tidak boleh sudah. Saya tidak tahu retrieve. Macam bila saya daftarkan, kau sudah pernah apa daftar dia bilang. Saya tidak boleh daftar loh. Ya. Oke, Go E-commerce website ini di bawah MDEC kan. Jadi Go E-commerce website ini dia memang daftar ikut IC kita bah, kad pengenalan kita. Kalau kad pengenalan kita kena pakai, jadi memang Anda tidak boleh daftar balik. Tetapi you can saya boleh minta admin. Saya boleh minta admin untuk tukar your tengah nanti ya, saya tengok. Oke, dokter. Oke, nanti saya cari ya. Dia minta you bagi informasi baru dia boleh tolong you buat setting. Mungkin saya perlu buat. Tapi password boleh masuk kah? Password tidak boleh juga sebab bila saya masukkan macam tidak boleh sudah. Password boleh ya? Pernah retrieve your password. Cuma pergi retrieve password dulu. Kalau pergi bagian terlupa password, coba tekan sana, settle sana. Kalau tidak dapat settle, baru you bagi tahu saya. Nanti saya cari dulu mana sudah nama tuh. Oke, dokter. Ya, nanti saya share dalam WhatsApp lah. Oke. Thank you, dokter. E-commerce untuk mereka yang belum register, saya rasa ramai lagi yang belum register. Anda perlu register dalam Go E-commerce website. Mana saya punya link? Oke, Go E-commerce website ini dia disediakan oleh MTech untuk Anda mempelajari apakah bagaimana untuk menjadi seorang usahawan. Memang website ini selalu dipakai lah. Kalau Anda pernah mengambil kursus tentang usahawan kan, memang dia akan pernah pakai e-commerce website ini. Oke, jadi apa yang Anda boleh buat ialah untuk mereka yang tidak pernah masuk, you have to register, daftar dulu dengan kursus ini ya. Jadi untuk daftar yang perkara yang sangat penting adalah semasa pilih itu mesti pilih IHL. IHL bermakna Institute of Higher Learning lah, yaitu pendidikan tinggi. Okay? Institute of Higher Learning, kemudian pilih UMS, kemudian pilih tahun Anda register, contohnya March, dan bulan dan tahun Anda register, bulan dan tahun, kemudian nama pensyarat dan seksional. Jadi contohnya begini ya, semasa kamu register tuh dia memang minta type of institute, jenis institute. Jadi kamu pilih nomor 1, kamu pilih IHL, okay, type of institute. Kemudian nama institute ialah UMS, tahulah kan, state ialah Sabah. Name of institution memang ikut saja UMS, KK. Kalau dia sinilah saya rasa sini UMS, KK. Kemudian nama kursus itu saya atas contoh di bawah. Nah, contohnya beginilah. Contohnya begini. Selepas kamu
masukkan info dia sebagainya, IHL, UMS, nama institut UMS KK dan sebagainya. Oke, nama saya dan nama institut yang lain. Oke, nama kursus ini ya. Nama kursus ini kamu pilih APK. Oke. Katakan begini ya, untuk kursus saya, nampak tak? Paling penting ya, mesti nampak ini. Untuk kursus saya, you pilih, sebab untuk section kamu sudah saya sedia setting, you pilih UMS KK, UW00302 APK Plans, oke, start 2020 hari bulan Mac. Kalau kamu pilih ini, memang saya dapat lihat Anda nama Anda sudah. Kalau you tidak pilih ini, kamu pilih section yang lain ataupun semester salah, saya tidak dapat nampak nama Anda semua. Oke, yang penting ini mesti betul lah. Ini yang MSKK sudah saya set 20 hari bulan Mac ini. Ini nama saya, Edelin Tama. Kalau ada nih, memang ngam lah, cost detail. Section ini. Yang penting ini betul. Kalau ini salah, memang tidak dapat, saya tidak dapat lihat nama Anda semua. Oke, dalam Go E-commerce ini, Anda yang paling penting Anda mesti merekodkan berapa jumlah jualan Anda. Oke, jumlah jualan bukan jumlah jualan untuk kumpulan, tetapi jumlah jualan untuk individu. Oke, jumlah jualan untuk individu. Jadi untuk katakanlah untuk satu kumpulan kamu menjual katakan banyak sekitar 500 ringgit untuk satu kumpulan kan, 500 ringgit jumlah jualan Anda. Kemudian mungkin Anda boleh berbincang dulu berapa jualan Anda ingin bahagikan, bagaimana Anda bahagikan. Katakan jualan ini yang 500, katakan kamu rasa semua orang pun bekerja sama, jadi adalah baik kita bahagi sama rata. Oke, kalau kamu rasa begitu, bersetuju untuk bahagi sama rata, jadi 500 bagi dengan jumlah berapa bilangan ahli lah, itu satu cara pertama. Cara kedua ialah kamu bahagi berdasarkan siapa yang lebih banyak bekerja, siapa yang berusaha lebih banyak. Katakan seorang ahli ini sangat rajin, dia buat kebanyakan kerja kan. Jadi mungkin you bagi kita bersetuju dalam kumpulan kita, okay, ahli ini lebih rajin, kita bagilah 200 jualan. Yang lain tuh kita bagi antara ahli-ahli yang lain. Okay? Jadi ahli yang mungkin bekerja lebih kuat, lebih banyak kerja dilaksanakan, diberi lebih banyak jualan berdasarkan usaha mereka masing-masing. Oke, kemudian ataupun kamu boleh bahagi antara barangan ataupun produk yang dijual. Katakan dalam kumpulan Anda ada 2 produk yang berbeza, dijual oleh 2 orang yang berbeza kan. Jadi kita bahagikan jualan ini berdasarkan produk. Siapa yang menjual produk ini, contohnya siapa yang menjual nasi lemak mendapat bahagikan jualan untuk nasi lemak. Manakala orang yang menjual minuman, katakan minuman teh tarik ke, mereka yang menjual minuman teh tarik akan membahagikanlah jualan untuk teh tarik. Oke, jadi bagaimana kamu bahagikan berdasarkan persetujuan kumpulan. Jadi saya cadangkan beberapa cara. Cara pertama yang sama rata, paling senang lah sama rata. Yang kedua ialah kita bagi lebih banyak untuk mereka yang memang bekerja kuat, kita pun faham, atau juga yang bekerja sangat kuat, atau juga yang fahamlah kan. Jadi orang yang bekerja kuat mendapat lebih banyak jualan. Yang ketiga ialah kita bahagi antara produk yang berbeza. Kita lihat siapa yang menjual produk apa dan jualan itu berdasarkan produk tersebut lah. Oke.
Ini cara dia, 3 cara membahagikan jualan. Selepas membahagikan jualan, Anda perlu merekodkan jualan Anda dalam Go E-commerce website ini. Oke, jadi apa yang selepas you setting semua, ada satu bahagian di mana Anda membuat laporan di bawah My Business. Anda boleh membuat laporan jualan dan perbelanjaan Anda. Oke, sebelum membuat laporan jualan ini, Anda perlu terdahulu memasukkan maklumat tentang perniagaan. Simple saja, maklumat tentang perniagaan ialah Anda masukkan contohnya jenis perniagaan, nama syarikat. Itu saja. Oke, jenis perniagaan, nama syarikat. Oke, saya terangkan ini jualan dulu. Oke, jadi jualan Anda boleh pilih offline atau online. Biasanya kita pilih offline lah, lebih senang. Dan biasanya untuk memudahkan record ini, saya minta 1 kali view record semua jualan. Oke, daripada you record tiap-tiap minggu kan, semua jualan banyak kali record kan, lebih baik you record semua jualan 1 kali, jumlah jualan saja. Jadi offline. Kemudian you pilihlah salah satu tarik yang kamu buat bisnis hari itu, tarik yang kamu buat bisnis, kemudian berapa jualan untuk satu individu, bukan jualan kumpulan seperti contoh di sini. Kalau dibagikan sama rata 100 jualan dibagi oleh 5 orang, maksudnya ialah RM20 untuk setiap orang. Oke, contohnya begitulah. Rekod saja, RM20 submit, itu saja. Oke, yang penting ini bukan total jualan untuk satu kumpulan, tetapi jualan untuk seorang individu saja. Oke, kemudian Anda pun boleh rekodkan perbelanjaan. Rekodkan perbelanjaan di sebagian ini. Oke, juga di bawah My Business, rekodkan perbelanjaan, di mana ini biasanya pun saya minta dapatkan jumlah perbelanjaan dulu sebelum you record. Oke, kemudian pembahagian berapa expenses ini ikut sahaja dengan jualan. Kalau jualan dibahagi secara sama rata, jadi cost juga dibahagi secara sama rata. Cost dibagikan secara sama rata dan simpanlah jumlah cost. Oke, so katakan cost RM2 dibagi dengan 5 orang, jadi 40 sen lah katakan. Kalau dijual sedikit saja kan. Jadi kategori, masukkan kategori ialah goods. Oke, goods biasanya kita beri barangan untuk dijualkan, so goods. Subkategori kamu boleh tulis raw material dan sebagainya. Oke, raw material atau marketing dan sebagainya. Kemudian tarik dan berapa perbelanjaan, jumlah perbelanjaan Anda. Oke. Ini contoh yang kedua di bawah. Oke, ini contoh yang kedua. Katakan ada cost of printing flyer, katakan cost promosi. Ada cost promosi kan, RM10. Jadi RM10 bagi 5 orang, RM2. Jadi jumlah cost promosi kamu boleh simpan di sini. Kategori marketing. Subkategori printing, kemudian tarik, kemudian cost dia. Jadi biasanya saya minta jumlahkan saja, kemudian you dapatkan jumlah cost promosi, jumlah cost bahan mental, dan mungkin jumlah cost penghantaran, itu saja. Beberapa jumlah cost dimasukkan di sini. Tetapi ini adalah cost individu. Pembahagian ikut perbelanjaan juga dibahagikan mengikut seperti bagaimana kamu membahagikan jualan kamu sebelumnya. So, selepas itu submit lah.
tekan submit. Oke, setiap kali kamu masukkan rekod tuh, perbelanjaan tuh, tekan submit. Kemudian saya boleh nampak dari laporan Anda semua tuh. Oke, di mana ya sebelum tuh saya bagi tahu Anda perlu rekodkan bisnis Anda kan. You have to daftar bisnis Anda. Jadi ini yang penting. Nama syarikat, jenis, type of business. Biasanya kita pilih PLT lah, partnership, dan business role. Yaitu apakah tanggung jawab Anda. Kalau Anda menyediakan produk sendiri untuk dijual, then you pilihlah di sini business role ialah product owner. Okay? Kalau saya menyediakan perkhidmatan untuk dijual, perkhidmatan services, jadi is services owner. Okay? Services owner. Kalau agent maksudnya saya membantu untuk jual saja, bagi tahulah agent atau dropship. Okay, biasanya kalau Anda memberi barangan, contohnya saya memberi untuk dijual. Okay, you memberi untuk dijual, you boleh juga sebagai product owner. Okay, memberi untuk dijual juga boleh sebagai product owner. Agent biasanya agentnya kita membantu menjual produk itu sahaja. Okay, sebagai agent. Ataupun dropship. Dropship maksudnya kita membantu jualan saja, promosi dan jualan, tetapi penghantaran oleh pengeluar. Okay, penghantaran dibuat oleh pengeluar. Okay, jadi ini bagian ini business profile, di bawah naik profile. Business profile ini mesti diisi juga, supaya saya tahu apakah jenis nama syarikat, begitu. Ada soalan untuk Go E-commerce website. Oke, atas sudah saya share link melalui WhatsApp tadi. Oke, you boleh pergi. Kalau ada masalah nanti saya bagi satu simple bagian. Kamu jawab saya punya soalan saja. Kalau ada masalah, ada dalam WhatsApp Pak. Mau cari balik dulu. Oke, nantilah. Ada soalan tak tentang ini? Nah, ini contoh dia. Oke, dan you key in macam nama syarikat, type of business. Oke, biasanya PLT lah, private partnership. Oke, partnership. Business category, you boleh simpan makanan ke. Business role yang sama ada product owner or service owner. Kemudian subkategori kau boleh masukkan di sini. Oke, kalau ada Facebook page pun, kalau mau masuk pun boleh. Kalau tiada, begitu sajalah kita save. Oke. Oke. Tolong berbincang dengan ahli kumpulan masing-masing. Oke, berbincang dan bersetuju dengan berapakah jumlah jualan. Oke. Dan tentang pembahagian jualan Anda semua. Oke, saya rasa saya ada satu soalan dari Muhammad Ikhwan kan. So, dokter reports kena hantar pakai Google Site lah kan, dokter. Oke, untuk laporannya tu laporan bukan individual, laporan kerja kumpulan tu kamu boleh buat website. Oke, website yang apa-apa website pun boleh, ataupun kamu boleh buat Google Site pun boleh. Google Site pun satu macam website kan. Oke, Google Site pun boleh, ataupun kamu sediakan laporan Anda dalam blog pun boleh. Blog pun tiada masalah. Oke kah, Ikhwan? Ada lagi soalan?
Kalau ada soalan nanti tanyalah. Kita masukkan masuk hari ini 2 unit terakhir. Oke, 2 unit terakhir yaitu unit ke-10 dan unit ke-11. Kemudian minggu depan Anda hari Senin cuti kan? Jadi kita ada satu talk, what we call industrial talk oleh tentang Business Opportunity Program. Sudah saya share dalam WhatsApp kan? Sudah nampak? Industrial Talk itu ialah satu talk dari PMBI lah. Tentang pelaporan. Saya pun kurang pasti apa mereka ingin terangkan melalui business talk mereka. Tapi diminta semua hadir. Kalau cuba setiap upaya untuk hadir. Meeting link itu saya guna Webex. Kalau boleh Anda pakai PC lebih mudah untuk masuk Webex. Handphone kadang-kala ada masalah sedikit, saya tak pasti. Handphone kadang-kala tidak boleh masuk, jadi saya minta semua Anda masuk menggunakan yaitu menggunakan PC, atau laptop Anda lah untuk masuk ke Webex ini. Jam 11 pagi hari Senin. Ini dianggap sebagai kuliah minggu ke-12. Kuliah minggu ke-12. Ya, saya cek balik. Kalau kamu ada semua topik topik unit ke-9 sudah saya habis minggu lalu kan. Lah. Hari ini kita masuk unit ke-10 dan ke-11. Kemudian hari Sabtu depan ada satu ujian. Ujian ataupun kuis lah, lebih sesuai sebagai kuis. Kuis itu katanya 1 jam saja. Kuis itu ambil masa 1 jam dan akan dilaksanakan melalui psikologi. Tapi kalau ada masalah dengan psikologi, kamu boleh bagi tahu saya awal ataupun semasa kuis hari itu. Kemudian saya akan bagi peluang kamu jawab melalui WhatsApp. Hari Sabtu depan, maksudnya hari Sabtu depan, kuis untuk semua 11 unit ini. Termasuk 2 unit yang saya ajarkan hari ini. Jadi itu oleh itu hari ini saya terangkan 2 unit yang ringkas saja, pendek saja. Jadi unit ke-10 dan ke-11 hari ini ya. So untuk unit ke-10 kita lihat business support system, yaitu bagaimana ataupun apakah sistem sokongan untuk perniagaan. So pertama sekali Anda perlu paham apakah maksudnya sistem business support system, apa maksudnya sistem sokongan perniagaan, dan siapa yang memberi bantuan ini, siapa yang memberi semua jenis bantuan ini, dan apakah jenis bantuan ini ya, apa jenis sokongan ini yang kita boleh dapat. Secara ringkasnya business support system ialah satu network, rantaian sosial, rantaian sosial yang melibatkan kerajaan dan pihak swasta, kerajaan dan pihak swasta yang membantu pembangunan dan pertumbuhan lah, pembangunan, creation, development and growth, pertumbuhan syarikat kecil, khasnya private enterprise, syarikat yang sederhana dan kecil dan sederhana. Jadi untuk sistem sokongan ini biasanya dimulakan dengan inisiatif kerajaan. Kita dapatkan banyaklah kerajaan membantu, mendapatkan coba membantu dari berbagai segi, berbagai segi supaya syarikat yang kecil dan sederhana ini boleh dibangunkan. Kemudian melalui agensi kerajaan atau berbagai jenis fund, dan juga ada berbagai jenis program seperti program latihan, bengkel latihan usahawan, bengkel latihan pemasaran dan sebagainya.
Seterusnya ada juga network of public and private initiative. Ini sokongan private seperti mereka yang kita panggil sejumlah wang disediakan oleh pelabur swasta. Mereka sanggup memberi sejumlah wang kepada syarikat kecil yang nampaknya ada potensi untuk berkembang. Khasnya syarikat kecil yang mempunyai kemahiran tertentu. Katakan sekarang mungkin untuk syarikat yang ada teknologi tertentu mereka bagi sokongan, ataupun syarikat yang ada kelebihan dari segi pemasaran mereka akan bagi sokongan, pelaporan dan sebagainya. Jadi tujuan sokongan ini, sistem sokongan ini ialah membantu membangunkan syarikat kecil dan sederhana, industri kecil dan sederhana, mempromosikan pembangunan ekonomi melalui usahawan, aktiviti kegiatan usahawan, dan memastikan syarikat kecil dan sederhana ini boleh terus berkembang, sustainability, berlestari, terus berkembang pada masa depan. Jadi jenis-jenis sistem, sistem yang disediakan ialah seperti bantuan dari segi infrastruktur, seperti business incubators. Business incubators ialah jenis biasanya seperti struktur yang fisikal, seperti office, premise office yang disediakan, ataupun ada teknologi yang menyediakan tempat untuk membuat latihan dan sebagainya. So business incubator ini lebih kepada physical facilities provided for startup business, dan pada harga yang lebih murah. Biasanya harga yang lebih murah untuk mendapatkan premise ataupun office untuk melaksanakan, membuat bisnis dan sebagainya. Dan contohnya manufacturing technology incubator, Anda boleh mendapat sokongan dari segi pelaksanaan operasi pengelolaan, operasi pengelolaan. Kemudian dari segi keuangan, ini yang sangat penting, biasanya kita perlukan financial support dari dengan kerajaan, sokongan kerajaan, contohnya kerajaan memberi graduate entrepreneur fund, ataupun sokongan skim pinjaman dari MARA dan sebagainya untuk syarikat kecil dan sederhana atau untuk usahawan muda. Kemudian capacity dan capability enhancement service. Biasanya ini termasuk latihan training, bengkel, workshop, dan sebagainya khas untuk membangunkan kemahiran skill usahawan. Contohnya latihan untuk online business, digital business, latihan untuk melaksanakan membuat account. Kemudian sebagai contoh, kerajaan menyediakan sokongan, contohnya tax rebate, yaitu potongan cukai untuk syarikat yang memberi sistem ataupun software perakaunan, software perakaunan baru, khasnya syarikat kecil yang baru untuk memberi software, software perisian perakaunan, mereka boleh mendapat potongan cukai dan sebagainya. Ini ialah berbagai jenis sokongan yang disediakan oleh kerajaan dan swasta. Kemudian Anda boleh cek di sini ya. Ini ialah antara laman yang disediakan oleh kerajaan. Dia memberi berbagai maklumat, contohnya tentang perancangan perniagaan, tentang pemulaan perniagaan, tentang operasi, tentang bagaimana membangunkan perniagaan dan sebagainya. Dan contohnya dari segi keuangan. Tiada soalan dan Anda boleh dapat contohnya apakah bantuan ataupun pinjaman yang Anda boleh dapat untuk tahun ini dan sebagainya.
Ini contohnya, dan atau video Anda boleh cek, ini video atau beberapa video, bukan guna link ini, tapi you search kisah kejayaan ini boleh dapat video dia. Agak menarik juga video tuh. Oke, kemudian kita lihat untuk unit ke-11. Unit 11 ialah entrepreneurship ethics, etika perniagaan. Yaitu kita lihat dari segi etika perniagaan, apakah maksudnya, apakah prinsip utama etika. Kemudian bagaimana kita memahami kepentingan, kita coba memahami kepentingan etika perniagaan dan memahami apakah tanggung jawab sosial hari ini untuk usahawan. Ada YouTube, nantilah Anda boleh lihat video YouTube ini ya, agak menarik juga. Contohnya terdapat berbagai tindakan yang tidak beretika yang kita boleh lihat. Contohnya pencemaran sungai, ini biasalah kan, sebelum ini tahun lalu banyak pencemaran sungai khasnya di bagian Selangor, Klang Valley. Kemudian ada juga peniaga yang tidak beretika menyediakan dokumen yang palsu, dokumen palsu tentang ini khas untuk import daging, khas untuk import daging. Dokumen palsu untuk mendapatkan import daging dari mereka pengeluar yang tidak pasti daging itu baik ke tidak, Dengan dokumen palsu ini mungkin pengeluar itu memang kurang tidak lulus lah, mungkin tidak lulus. Oleh itu dia sediakan dokumen palsu dan sebagainya. And then ini lagi perkara yang kita tengah tahun lalu juga, ujung tahun lalu juga. Contohnya, terdapat 781 orang pekerja hidup di dalam kontainer. Bayangkan, bayangkan. 700 lebih orang hidup di kontainer yang kecil, yang panas, dan sebagainya. Ini antara perkara-perkara yang kurang beretika, dan kita coba elakkan perkara seperti itu daripada berlaku. Sebagai seorang peniaga, seorang usahawan, kita seharusnya lebih beretika dan menjagalah bukan saja keuntungan. Ingat tuan, untuk berniaga pada abad ke-21 ini, untuk berniaga pada abad ini adalah sangat penting untuk kita menjaga kebaikan ataupun menjaga persekitaran, di samping menjaga kebaikan hak pengguna dan hak pekerja kita. So apakah maksudnya etika? Etika ialah prinsip-prinsip yang menerangkan apa yang betul, apa yang salah. What is right and what is wrong at any given time. Jadi apa yang mempengaruhi kita sebenarnya ialah faktor sosial yang mempengaruhi etika kita. Di mana untuk contohnya di Malaysia, kalau kita gunakan pelakon wanita untuk meluncurkan shampoo, contohnya shampoo adalah sesuatu perkara yang biasalah kan, tidak ada masalah. Tetapi untuk negara-negara Arab tertentu, untuk menonjolkan shampoo, Anda tidak boleh menggunakan pelakon wanita, kan? Jadi etika ini juga dipengaruhi oleh faktor-faktor sosial. Jadi kita bandingkan etika dengan undang-undang. Etika dan undang-undang ialah dua bagian, tetapi saling bantu-membantu sepatutnya, saling bekerja sama untuk memastikan perniagaan dijalankan dengan baik, untuk mengawal aktiviti perniagaan. Jadi dari segi etika kita lihat apa yang betul atau salah yang boleh dilaksanakan oleh social orang dalam social ini dalam dari segi aspek sosial. Kemudian etika ini agak dinamik, banyak bahagian dan boleh berubah, dipengaruhi oleh prinsip sosial kita ataupun apa yang kita percayai.
Okay. Dan subjektif, agak subjektif, banyak maksudnya bukan sangat objektif, very subjektif. Dari segi undang-undang, undang-undang ialah apa yang boleh dibuat dari segi undang-undang. Jadi, undang-undang ini tidak merangkumi semua aspek, tetapi aspek-aspek tertentu sahaja. Dan undang-undang ini akan statik, maksudnya tidak boleh berubah sesuka hati. Mesti diubah melalui proses oleh kerajaan, melalui parlimen dan sebagainya. Kemudian ini mesti diterangkan dengan jelas dan tidak boleh diterjemahkan dengan sesuka hati, tidak boleh difahami dengan sesuka hati. Oke, dari segi undang-undang terdapat berbagai jenis undang-undang yang mempengaruhi perniagaan kita. Yaitu contohnya undang-undang tentang perniagaan, business commerce seperti hak-hak pengguna, safety, persekitaran, penjagaan persekitaran, penjagaan sosial, kepentingan sosial dan sebagainya, antitrust dan sebagainya. Kemudian dari segi pekerjaan ataupun dari segi pekerja, kerajaan mempunyai akta ataupun undang-undang yang menjaga kebajikan para pekerja seperti Employee Safety and Healthy Issue, OHS, Employee Health and Safety Issue. Kemudian contohnya tentang diskriminasi di kalangan pekerja, ini mesti dielakkan. Kemudian ada juga undang-undang tentang kualifikasi pekerjaan tertentu. Contohnya kualifikasi untuk accountant, mesti ada license tertentu, kualifikasi tertentu. Kemudian selain itu contohnya biasalah kita tahu ialah seperti pembayaran KWSP, ini wajiblah untuk mereka yang tiada pensiun. Untuk mereka yang terpensiun, kamu boleh guna pensiun saja, tetapi yang tiada pensiun perlu bayar KWSP dan sebagainya. Ini ialah sebagian lah, sebagian daripada undang-undang menjaga kebajikan pekerja. Kemudian ada juga undang-undang yang menjaga ataupun mengawal organisasi. Ini dari segi contohnya semasa penubuhan setiap syarikat mesti berdaftar dengan kerajaan. Pendaftaran dengan kerajaan itu adalah wajib untuk semua jenis perniagaan. Kemudian selain itu dari segi penjagaan kebajikan ataupun penjagaan supaya syarikat itu tidak boleh senang-senang menggunakan keuangan dengan tak kisah, kan? Jadi mesti ada akta tentang bankruptcy, incorporation, patents, hak-hak syarikat dan sebagainya, copyright and trademark. Contohnya seperti vaksin, vaksin. Selepas vaksin ini dicipta lah, kita boleh guna perkataan dicipta. Vaksin ini, syarikat yang mencipta vaksin ini akan register produk mereka mempunyai patents. Patents ini boleh menjaga kebaikan syarikat itu untuk beberapa tahun. Contohnya mungkin 7 tahun atau 10 tahun. Kemudian selepas itu barulah kita boleh gunakan cara lain. Orang lain boleh cuba guna produk mereka untuk buat produk yang berbeza. Ini ialah dari segi undang-undang. Kemudian dari segi etika, etika mempengaruhi keputusan kita semasa berniaga. Contohnya kepentingan untuk kebanyakan orang. Salah satu kepentingan etika ialah kita mementingkan penjagaan kepentingan untuk kebanyakan orang, bukan satu orang individu saja.
Ini perkara pertama. Kemudian yang kedua ialah keputusan untuk menjaga hak-hak orang-orang tertentu, hak-hak pihak-pihak tertentu, moral rights, hak-hak, contohnya hak pengguna, hak untuk pekerja dan sebagainya. Ini ialah etika. Kemudian justice, justice means distribute in a fair and equitable and impartial manner. Kemudian dari segi praktis ialah seperti etika ini mesti dibagi tahu, dibagi tahu oleh semua orang di dalam syarikat, dan memastikan ini sesuatu yang boleh diterima dari segi sosial. Mungkin kita rasanya kurang penting, tetapi etika ini sebenarnya sangat-sangat penting, karena kalau tiada etika, syarikat itu tidak boleh survive, tidak boleh berkembang dengan baik. Karena syarikat yang tidak beretika memang akan menghadapi masalah. Contohnya kerajaan akan ambil tindakan kalau syarikat itu membuat pencemaran. Kalau syarikat itu tidak menjaga hak-hak pekerjanya, pekerja akan tidak kurang puas hati dan pekerja akan tidak begitu rajin, tidak bantu syarikat untuk berkembang. Jadi apakah prinsip yang paling penting dalam etika yang kita lihat dari segi perniagaan ialah tanggung jawab, responsibility, ataupun responsible, bertanggung jawab, honest, jujur, trustworthy, yaitu ada beramanah, boleh dipercayai, beramanah, menjaga kebajikan ataupun hak-hak pihak lain, contohnya hak-hak pengguna, dan to be fair to everyone. Adil untuk semua pihak, tidak sengaja menyukakan sebarang pihak yang lain. And then contohnya ada prinsip etika dalam di atas for online business, perniagaan atas talian. So salah satu masalah yang kita hadapi hari ini ialah penipuan perniagaan. Bayangkanlah kalau perniagaan kecil saja dan menghadapi penipuan. Dan penipuan ini menyebabkan kerugian. Ini memang kadang-kala menyusahkan ramai orang, termasuk bukan saja peniaga sendiri, tetapi pekerja. Jadi adalah penting kita untuk menjaga kebajikan dan pekerja, mengelakkan ini daripada berlaku. Another example, contohnya semasa berniaga mesti ada etika. For example, menjual sayur yang segar dan sebagainya. Contohnya prinsip untuk property agent pun ada prinsip dia. Mesti jujur dalam menerangkan rumah yang dijual dan sebagainya. Apakah kepentingan etika? Ini yang penting. Create confidence, keyakinan di antara pembeli, pelanggan kita. Ini yang penting, karena dengan keyakinan ini, pelanggan akan terus balik untuk membeli dengan kita. Kemudian build a good relationship with supplier, menjaga hubungan yang baik dengan membekal, get workers to support, sokongan pekerja untuk perkembangan perniagaan, ensure the company survive. Ini yang penting. Karena kalau kita dapat sokongan pekerja, sokongan pelanggan kita, syarikat akan dapat berkembang dengan lebih baik. Sebab kalau pelanggan yakin dengan kita dan selalu memberi dengan kita, kita akan dapat jualan yang berterusan. Dan ini membolehkan syarikat terus berkembang. And survive. Dan akhir sekali ialah investment, pelaburan. Yang kita lihat hari ini, pelaburan. Yaitu pelaburan dari pelabur swasta khasnya, mereka sangat mementingkan ini. Karena kalau tiada syarikat yang tidak beretika,
pelabur pada hari ini mereka tidak akan sanggup memberi wang ataupun pelaburan ke atas syarikat yang tidak beretika. Itulah sebabnya syarikat perlu beretika. Okey, kemudian apakah tanggungjawab sosial? Tanggungjawab sosial ialah tanggungjawab yang syarikat sanggup berikan, lebih daripada yang sepatutnya ataupun lebih daripada lebih dari segi undang-undang, yang diberikan oleh pekerja. Contohnya pengurangan pencemaran. Syarikat berusaha membantu mengurangkan pencemaran, recycling contohnya, meningkatkan 3R, we call it reduce, reuse, and recycle. Kemudian mengurangkan penggunaan energi, tenaga, energy saving programs dari syarikat. Kemudian dari segi pekerja, human resource, tenaga pekerja kita sangat penting. Jadi menjaga kebajikan mereka, memberi latihan dan pembangunan. Ini adalah tanggungjawab sosial, walaupun tidak wajib. Tetapi digalakkan syarikat memberikan latihan dan pembangunan kepada pekerja supaya kalau pekerja menjadi lebih baik, kita menjangkakan syarikat ini akan mendapat lebih banyak, dia akan menyumbang kepada syarikat dan syarikat mendapat lebih banyak jualan dan sebagainya. Dari segi sumbangan pekerja akan lebih baik. And then daycare facilities contohlah ini. And community involvement contohnya memberi sumbangan donation, sedekah dan sebagainya, sponsorship, support dan kerjasama dengan pihak sosial untuk memberi pembangunan baik kepada sosial. Ini ialah tanggungjawab yang diberikan bukan dari segi undang-undang tetapi lebih daripada undang-undang, tetapi sanggup diberi oleh perniaga untuk membantu masyarakat menjadi lebih baik. Nah, contohnya begini ya, modul etika perniagaan Malaysia. Penting untuk membantu peniaga dalam mengawal situasi dalam dunia dan yang sentiasa berubah. Ini contohlah. Itu sahaja untuk unit ke-11 ini. Ada soalan? Tidak juga dokter, dari saya lah tidak juga. Ya. Jangan lupa untuk isi kehadiran masing-masing. Dokter. Dokter, mau tanya pasal yang report e-commerce tuh. Bila dia tuh dokter? E-commerce nanti saya. Kalau pembentangan ialah 2 minggu dari sekarang. Kemudian laporan akhir ialah seminggu selepas pembentangan. Maksudnya 3 minggu dari sini, dari hari ini. Yaitu 27 hari bulan lah, kalau tahsil. Lebih kurang lah 27 hari bulan. Yaitu 3 minggu dari hari ini ialah laporan akhir. Jadi yang e-commerce dokter, yang di e-commerce tuh? E-commerce tuh Anda perlu kasih isi jualan. Yang pentingnya isi jualan itu kepada saya. Itu kalau boleh secepat mungkin minggu ini juga kamu boleh buat. Jadi saya minta buat perbincangan terdahulu. Tentukan berapa jualan individu dulu, kemudian barulah kamu bagi tahu. Bagi tahu. Lalu kamu bagi tahu, bukan bagi tahu, lapor dalam sana. Oke dokter. Ada lagi? Dokter, halo dokter.
Nanti saya send particularnya untuk dokter lah. Saya coba akses, saya tidak boleh juga. Jadi try ya, lalu dokter saja lah. Ya medek tuh kan. Iya, saya cari UMS nikah. Thank you dokter. Nanti ya saya cari balik sebab saya kurang pasti mana sudah itu page, itu details. Sini ada sudah. Oh, itu sudah saya. Nanti saya share dalam WhatsApp sebab sekarang semua maklumat dalam WhatsApp Pak. Ini nampak sudah. Ada sudah. Kalau saya share tadi, kalau Anda ada masalah dengan Go E-commerce, tolong isi sekarang dan you hantar kepada saya. Nanti saya minta admin untuk lihatlah apa masalah tuh. Sebab kalau kamu sudah isi jualan tuh, nanti saya akan luluskan sijil untuk Anda semua. Oke, mereka yang tidak isi jualan tuh saya tidak boleh tolong lah. Kalau sudah isi jualan, saya akan luluskan sijil melalui e-commerce website tuh. Nanti kamu boleh you can download sijil Anda masing-masing. Tapi kalau belum isi itu tiada jualan, tiada jualan saya tidak boleh bantu. Kalau ada jualan terus saya akan luluskan sijil untuk semua orang. Dan biasanya sijil ini bukan sijil dari UMS, mungkin membantu juga, mungkin membantu kalau kamu nak tunjukkan tahun ini you ada training apa-apa kan, you boleh guna sijil itu juga. Itu sijil usahawan tuh. Saya yang macam sijil, saya dapat sijil tahap 1 atau dokter? Ada tahap kan dia? Ya, ini lebih kurang juga lah, sama juga dengan tahap 1 juga tuh. Oh, oke. Iya.